pembukaan konsep Tenopol itu. Ini sangat terang sebab kita yakin bahawa Rasulullah SAW itu jawami al-kalim. Aku diberi perkataan yang sedikit tetapi mengandungi makna yang banyak. Dalam konteks ini, Rasulullah memang nak menerangkan satu mukjizat daripada khabar, boleh mukjizat khabariah ni, bahawa satu masa konsultan ku akan disawar umat Islam. Latuftahanna al-Qustantiniyah. Kamu wahai umat Islam akan pasti akan menakluki Qustantinopel. Wani'mal amir amiruha wa ni'mal jaysh zalikal jaysh. Sebaik-baik amir ialah amir itulah. Iaitulah Imam Muhammad itu. Dan sebaik tentera-tentera yang itulah zalikal jaysh. Ini sebenarnya dalam konteks banyakkan kita sebut sebagai mukjizat Rasulullah nak beritahu benda kadang-kadang berlaku. Tapi juga dalam masa yang sama satu confirmation perakuan tentang kebenaran Ahli Sunnah wal Jamaah yang terdiri daripada Asy'ariyah Maturidiyah, Tasawuf Al-Junayd tadi. Sebab kalau kita lihat, Amir itu ialah Syafi'i Hanafi dan Sufi, ya. Dia Sufi. Dia Sufi. Kemudian daripada tentera itu Khalid, daripada tentera-tentera yang dikeluarkan, tentera yang terbaik itu campuran daripada kebanyakannya Hanafi dan juga Syafi'i. Tak ada apa-apa itu, tak ada sampai itu. Sudah dibenamkan ke dalam tanah. Dan Ibn Taymiyyah pun sebenarnya tak terbenam. Tapi British balik, korek balik. Itu yang dibuat oleh Imam Ruhak itu sebenarnya. Ini yang disebut oleh Ramadhan Syed Ramadhan Putih. Jadi yang sebenarnya kalau kita lihat dalam konteks sejarah, perjuangan bangsa kita lah. Kita sama-sama bangsa Melayu ni. Kalau Indonesia menentang penjajahan Belanda dengan bambu ronceng saja, mereka terlampang pun tak ada. Apa yang mereka pegang di mana? Sebab 20 itulah. Sebab 20 itulah. Di Malaysia ni kita pergi. Tak ada apa. Kalau komunis. Komunis tu. Pakai senapang. Orang kita mempertahankan akidah dan juga kehormatan kita dengan parang panjang saja. Di Johor, di Perak. Sifat apa? Sifat 20. Tapi yang buat kuat itu tu, peperangan mereka ialah membunuh orang Islam. Bacalah sejarah. Yang disebut oleh Fitratul Wahabiyah oleh Syekh Zaini Dahlan. Ya. Mereka bunuh sesama Islam. Tak ada sejarah. Jadi sebenarnya itulah. Mereka itu oleh kanak sama sekali lidah mereka baik kerana demam tak kebah.